Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and very good morning to everybody. So untuk hari ni kita nak sambung lecture kita lah untuk RES 654 Professional Practice 2. So today we are going to look at into the professional fees calculation for the three main professions for real estate, which is valuer, estate agent, and also property manager. Okay, so the introduction so yang paling penting untuk kita tengok schedule of fee ni adalah ianya berdasarkan kepada rule VAEA rule 1986 dan berdasarkan kepada schedule 7. So there are three professional services that can be offered to the client regarding the following matter. Like I said before, regarding valuation services, the property management services, and real estate agency services. Okay, so most importantly, untuk profession kita ni lah, kita ni memberikan khidmat ataupun servis kepada klien-klien kita. Jadi adalah amat penting untuk kita memberikan quotation yang tepat kepada klien untuk kita punya consultation fee, dan juga consultation fee tersebut mestilah mengikut yang telah diprescribe oleh rule rule 1986 mengikut kepada schedule 7. Jadi kalau kita nak menawarkan consultation fee yang paling maksimum maupun yang paling minimum, perlulah mengikut kepada schedule ini. Okay, so selain daripada consultation fee tersebut, terdapat juga additional claims lah yang kita boleh kenakan kepada klien kita. Contohnya seperti cost of printing, purchasing of plans, map, revenue survey sheets, CP plan, certified plan ataupun plan akui, photostat, binding, title searches, travelling, meal allowance, even the tolls, and also purchasing of sales evidence from the PPH. So ini sama ada kita boleh buat secara lump sum ataupun kita boleh buat secara additional claim, di mana kita perlu huraikan satu persatu lah. Jadi klien kita apabila kita kenakan charge kepada mereka, mereka tidaklah terkejut. Mereka tidak terkejut kerana quotation awal yang kita bagi itu mungkin tak sama. Contohnya kalau kita quote valuation fee untuk sebuah rumah double story terrace house di Ampang Jaya bernilai RM500,000, quotation fee dia RM2,500. So sama ada you nak list down satu persatu ataupun you nak buat secara lump sum lah. Tapi dalam praktis biasanya kita dah kira sekali lah semua RM2,500 ni, unless kalau it is out of station punya property. Contohnya you punya company duduk di Ampang, Kuala Lumpur, and then you have to go outstation to Ipoh Perak, and then you need to do valuation in Ipoh Perak. So that's you have to calculate lah the distance, and then the extra effort to go from KL to Perak, and then the additional fee and everything lah. So benda-benda macam ni amatlah penting lah, kerana dalam bisnes kita ini pembayaran fee tersebut adalah amat dititik beratkan oleh klien kerana contohnya jika kita buat case financing, kebiasaannya klien yang perlu membayar sendirilah, perlu membayar sendiri valuation fee tersebut jika pihak financial institution tidak memasukkan di dalam loan mereka. Jadi ini adalah satu additional cost lah kepada mereka, dan of course people when they have to pay extra, they will be very particular in the details of the items that they need to pay lah. Okay, so other than that, if you have to do or conduct meetings, let's say meetings that are less than 8 hours, so we can also charge them around RM150 per hour. So this is actually actual consultation fee. Contohnya ada klien yang datang secara walk-in, and then dia nak dapatkan khidmat nasihat berkaitan dengan nilai pampasan
tanah untuk tujuan penilaian land acquisition lah. So of course it will take a lot of your time. So our time ni precious lah. Even kalau you jumpa lawyer ke, you jumpa medical doctor pun, so you are seeing people and then getting their expertise. Of course we have to pay lah. We have to pay for the consultation fee. So it is quite the same for us also. So kalau you meeting tu sampai 4 jam, 5 jam untuk semata-mata nak melihat kepada contoh kes penilaian pengambilan tanah tersebut, dan nak memberikan huraian, nak memberikan pendapat dan sebagainya, itu pun juga boleh dikenakan charge lah. Selain daripada meeting-meeting dan negotiation tersebut, judicial session juga boleh dikenakan charge, di mana kita perlu, contohnya kita perlu menjadi saksi lah di mahkamah. Kebiasaannya kes-kes penilaian yang bercirikan statutory valuation lah. So kita perlu menjadi saksi dan perlu berada di mahkamah, dan itu pun boleh dikenakan charge juga kepada klien kita, kerana kita menjadi saksi ini kita berkhidmat untuk klien yang menantik kita lah. Jadi kalau tak ada klien yang menantik kita, buat apa kita nak buang masa nak pergi ke mahkamah dan sebagainya. Okay, so toll charges ini pun boleh tengok rate segini, tapi biasanya kita akan mengikut apa yang kita dah keluarkan dululah. Biasanya as a contoh sebagai value kan, kalau kita kena bergerak daripada Kuala Lumpur ke Perak tersebut, so toll charges RM25, pergi balik dah RM50. So this is the exact amount yang kita boleh charge kepada klien lah. So biasanya tidak ada kurang ataupun lebih lah. So tak ada apa-apa keuntungan sangat pun lah, cuma untuk membayar kos sahaja. Okay. Selain daripada itu, kita juga mempunyai carian-carian di mana kalau untuk melakukan contohnya laporan penilaian, even untuk financing, minimum kita perlu melakukan adalah carian persendirian lah. Jadi carian persendirian ini dikeluarkan sama ada di pejabat tanah daerah ataupun pejabat tanah dan galian, bergantung kepada jenis title yang perlu dikeluarkan lah. Kalau grant mukim itu kita perlu tengok di pejabat tanah dan daerah. Kalau dia kata grant ataupun pajakan negeri, so of course we have to go to the particular PTG lah. Kalau di Selangor, PTG-nya berada di bangunan SUK di Shah Alam, dan di Perak ni juga berada di bangunan SUK yang berada di Ipoh. So ini pun kita perlu guna pakai lah. Ini adalah amat penting, kerana kalau tidak, kita tidak boleh melaksanakan tugas siasatan kita lah, untuk mengenal pasti lot number, mukim, grant number, the actual locality dan sebagainya. So everything must be done according to references based on the land titles available. Okay. JUPAM fee pun sama juga. So JUPAM, especially if we are trying to do valuation, so we need to produce a site plan. Site plan ini biasanya kita akan guna pakai daripada pelan akui lah, PA plan ataupun CP. So kita tidak perlu melakukan sebuah pengukuran yang halus untuk particular area, tetapi JUPAM telah pun melakukan pengukuran halus tersebut. Jadi kita cuma perlu menggunakan pakai reference daripada JUPAM lah. So itu adalah untuk, kalau pelan akui ni, PA plan ni adalah untuk landed property yang telah pun keluar final title. Dan untuk strata, kita ada dipanggil PAB, pelan akui bangunan. Jadi untuk penilaian strata adalah amat penting, dan menjadi kewajipan untuk kita mendapatkan PAB. Kalau strata title untuk particular strata property tersebut telah pun dikeluarkan. Jadi kalau strata property belum dapat strata title, jadi kita boleh guna pakai yang telah dikeluarkan di dalam SMP sahaja. Tapi kalau dia dah ada final title strata tersebut, jadi kita memang perlu mendapatkan PAB. So cost dia dalam RM7 ke RM8. So JUPAM pun sekarang dah memudahkan kerja kita semua as a valuer ataupun property consultant ni, di mana mereka boleh
mengeluarkan pelan ini melalui website mereka saja. Jadi tidak ada keperluan sangatlah untuk pergi secara fizikal ke pejabat-pejabat JUPAM. Pejabat-pejabat JUPAM. So everything is much simpler and it will save time and also cost for us lah. Okay. So other than that is the sale evidence. Contohnya transaction data lah. So transaction data ini adalah sesuatu yang diguna pakai secara meluas oleh valuer maupun agent ataupun property manager, di mana transaction data ini dikumpulkan oleh pihak NAPIC. NAPIC ni dia bernaung di bawah JPPH lah. Jadi setiap JPPH daerah maupun negeri, mereka mempunyai unit NAPIC yang mengumpulkan maklumat-maklumat transaction data. Jadi as a valuer punya firm, biasanya kalau kita beroperasi di Lembah Kelang, kita akan membeli data-data transaction untuk seluruh negeri Selangor dan juga Kuala Lumpur. Tapi kalau kita dapat outstation punya cases, macam kita tengok tadi di Ipoh kan, so you berkhidmat di KL tapi you nak buat valuation di Ipoh, so you might not have the transaction data for the state of Perak lah. So you have to spend the time to go to JPPH Ipoh and then you purchase the sale evidences there. So ini pun kita boleh kenakan charge tambahan kepada klien kita. Okay, so valuation services, so contoh untuk land acquisition, compensation amount dan chargeable fee dia, kalau award yang bernilai contoh RM35,000 ni, fee dia dikira jadi RM1,500. So kalau case number 2, award RM256,000, so chargeable fee RM2,500 dan seterusnya lah. Okay, so compensation amount kalau lebih daripada RM1 juta, so let's say RM425 juta. So it's a very big punya award number kan. So the calculation is proposed like this lah. So the first 100,000 and then the residue, so the remaining one, so you need to know lah. So the total fee is calculated at around RM118,000. So untuk professional practice, kalau ada calculation di dalam final examination, so this is what you are going to calculate lah. So penting lah untuk kita calculate professional fee ni. So kita tak ada suruh you buat valuation for comparison method ke residual ke, tak ada. So kalau you perlu buat calculation dalam professional practice, so the valuation fee is the one that you need to calculate. The valuation fee and also other fees lah. Tapi I think for estate agent tu it's quite simple kan. So property management punya fee services pun quite simple, tapi you kena tahu jugalah. Okay, security commission so lebih tinggi kalau calculation dia pun agak berbeza sikit berbanding the normal valuation for acquisition. So security commission ni is a higher tier lah. So kalau you tengok, kalau let's say you dapat cases buat valuation 800 juta untuk tujuan security commission, so the valuation fee di situ pun dah hampir mencecah setengah juta ringgit, RM586,000. Sebab tu kalau kita tengok dalam professional practice 2 ni, for security commission punya guideline is very strict. Even the registered valuer need to be a registered valuer for at least 3 years before they are qualified to do valuation for security commission. So ini biasanya kata durian runtuh lah untuk valuer. Tak semestinya you sentiasa buat. Kalau dalam 2-3 tahun sekali you dapat satu peluang untuk melakukan valuation for security commission pun dah sangat rewarding lah. Dah sangat rewarding kepada you and also your company. Okay, ada capital valuation or improve value. Okay, so this is the calculation for rating according to annual value. So kalau annual value of a property tu is 1.2 million ringgit, so the total valuation fee is around 16,000 ringgit. Okay, so mass valuation services, kalau you dapat tender, contohnya majlis daerah Perak Tengah nak melakukan sebuah penilaian semula untuk holding-holding yang berada di kawasan local authority mereka. So this is
the amount that you can achieve lah, that you can achieve. So biasanya according to the tender yang you masukkan lah, sama ada you boleh dapat tender tersebut ataupun tidak. So this is the fee that we can charge to them. Okay. Update valuation also available, tapi dia update valuation ni dia charge minimum rate, kerana update valuation ni dia tidak perlu melakukan sebuah valuation report yang penuh lah. Jadi dia nak, kadang-kadang tu financial institution ni dia nak check market value yang terkini. So dia perlu update nilaian tersebut lah. So this is one of the simpler valuation works that we can do, tapi according to the market value also. So that's why usually valuer ni they always chase higher market value punya property untuk dibuat valuation, kerana kita charge berdasarkan kepada nilai market value. Kita tak charge kepada quantity. Kita kalau you dapat buat satu valuation yang market value dia lebih kurang 750 juta macam ini, berbanding you buat valuation untuk sebuah property lelongan. So property lelongan tu mungkin minimum valuation fee saja kita charge RM400. Tapi kalau yang valuation, update valuation untuk 750 juta ringgit punya market value, so the fee pun dah boleh jadi RM61,000. So it's very big. So that's why I said for our profession there is always a future, because property prices everywhere in the world is increasing. So sangat jarang untuk property prices ini depreciate lah, berkurangan. Sangat jarang. Biasanya sama ada kalau ada masalah, contohnya MCO sekalipun, dia cuma berada pada tahap yang stable saja. So as property ni appreciate, so kita punya pengenaan charge kepada mereka juga semakin meningkat lah. Okay. So revaluation also, kalau kena buat revaluation balik, so kena bukan update valuation, revaluation ni maknanya kena buat inspection semula, just to check the property whether there is an extension ataupun renovation, ada perubahan-perubahan dan sebagainya. So the minimum rate is about 30% lah yang perlu dikenakan kepada klien. Retro valuation, retro valuation juga adalah backdated. So contohnya you nak cari value property yang bertarikh 20 tahun yang lepas, so it's going to be very difficult to obtain the transaction data. So you need to look at the property yang yang dah lama, yang dah lama, transaction data pun kena cari yang lama. So you have to look, so you need to imagine yourself as 20 years ago, di kawasan bandar tersebut 20 tahun dulu macam mana, kawasan perumahan tersebut 20 tahun dulu macam mana. So itu juga akan memberikan satu valuation fee yang agak tinggi lah, kerana di sini dilihat multiple times, dia kali dengan 10 kali ganda kerana retro valuation ni. Contoh case yang pernah saya tengok buat case retro valuation adalah contoh untuk pengambilan tanah PKFZ di Port Klang. So untuk tujuan dakwaan kes siasatan kes rasuah, so dia perlu melakukan retro valuation untuk tengok sama ada award yang diberikan pada beberapa puluh tahun tersebut adakah justifiable ataupun tidak. So bila penilai yang terkini tersebut melakukan retro valuation, so mereka ni menjadi saksi ataupun valuation report mereka itu menjadi bukti lah untuk kes pembicaraan rasuah tersebut. So jarang-jarang berlaku retro valuation, tapi boleh dilakukan lah jika ada keperluan yang besar seperti penyiasatan kes dan sebagainya. Contohnya tiba-tiba Kerajaan Persekutuan Malaysia perlu membayar ganti rugi pengambilan tanah di Sabah. Contohnya kena bayar dekat
keturunan Jamalul Kiram, waris Kesultanan Sulu. Contohnya jika kerajaan persekutuan tiba-tiba kena bayar, ataupun dia nak bayar, so they do a retro valuation for land acquisition, so they will have to pay the compensation. So valuer yang dilantik pun akan mengenakan cas valuation fee berdasarkan kepada schedule ini. Okay. So estimated additional cost, so kita tengok tadi. Okay, so contoh invoice yang dikeluarkan, discount, disbursement dan sebagainya, campur dengan sekarang ni dia tak pakai GST, sekarang dia pakai balik SST, tapi the rate is still the same, so 6%, so kita pun kenakan charge SST tersebut, kerana tax tersebut kita tidak ambil lah, kerana kita perlu membayar kepada kerajaan persekutuan di bawah lembaga hasil dalam negeri. Okay, so untuk property management services, so this is the example of the fee. Kalau annual gross rental tu calculation dia, the first 30,000 is 5%, and then the next residue 100,000 3%, and then the next one is 2%. So kalau 800,000 annual gross rental tersebut is around 17,600 ringgit. So estate agency, so yang paling mudah sekali, so kali dengan 3%, sebenarnya kali dengan 3%, dan juga 6% SST, 6% daripada 3%, so the exact amount akan menjadi 3.18%. So jangan lupa untuk memasukkan SST tersebut. Okay, so kalau untuk sewaan, sewaan ini dia dikira sehingga 3 tahun. So maximum fee yang boleh dikenakan untuk sewaan adalah 1.25 bulan, whereas the minimum fee is 1 month. So kalau lebih daripada 3 tahun tu dia dah dikira sebagai lease, dia dah kira sebagai pajakan, bukan lagi sewaan. Okay. Okay, so rent review pun sama juga, sama juga, tapi dia boleh memberikan discount lah, sebanyak 50%. So katalah you ambil 1 bulan, so you bagi discount 50%, so you bahagi dengan separuh je lah. Okay, so situation number 3. Okay, so that is relating dengan professional fee based on Schedule 7 BEEA Rule 1986. So I expect you to if you have any question, so you can ask inside the Telegram group, and then kalau ada apa-apa masalah boleh berhubung dengan saya lah, dan saya juga insyaAllah akan memberikan tutorial berkumpulan untuk anda lakukan pada minggu ini. Okay, so sekian, itu saja lecture kita pada minggu ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.